Uh, kita uh -huh. pun bercakap bulan Disember ni Betul. Uh, dah hujung-hujung tahun ni kita kena lihat keadaan cuaca juga uh, keadaan cuaca yang tidak menentu okey ah. kita lihat di Met Malaysia terlebih dahulu uh, ramalan keadaan cuaca di sebelah pagi ini di KL uh, cerah Okay, mm -hmm. kita lihat di sebelah-sebelah utara lah, dan juga di sebelah-sebelah pantai tertimur yang biasanya berlaku hujan okay, di Kota Baru pagi ini di <laughs> mana? <laughs> <Sayang, laughs> sana, sana, okay. sana, sana. Uh, di Kota Baru cerah pagi okay. ini tapi diramalkan hujan lah, di sebelah uh, apa nama pagi sekitar pukul uh, macam sekarang lah, dan mm -hmm. juga pukul 10 pagi kalau mm -hmm. di Senai Johor nampaknya terang mm -hmm. uh, Pucat Jaya juga Aikro pun sama juga mm -hmm. kita harapkan agar ini adalah antara ramalan cuaca yang berterusan yep. sepanjang hari mm -hmm. sebab semalam kalau di Johor Baru lagi-lagi mm -hmm. di kawasan Kampung Pasir tu habiskan reboot dengan beberapa ja, uh, kedai di bahagian bahu jalan tu semuanya habis musnah hampir mm. 80% musnah. Jadi apa yang kita harapkan agar rancang perjalanan anda mm. kalau kawasan kawasan yang mungkin uh, elakkan berada uh -huh. ataupun parking kenderaan di bawah pokok. Ah betul. Uh, sebab sekarang ni banyak kes pula yang pokok tumbang mm -hmm. uh, Akar dia pun dah ni kan hmm. dengan cuaca hujan yang dan lembab sepanjang masa ni hmm. kita harapkan agar anda berhati-hati dari sudut itu Kita takut Allah. banjir, kilat kan ha. yang berlaku. Satu lagi Anin cakap tentang kalau parkir kereta bawah pokok tu takut tumbang semua hmm. Aa, kena ambil insurans jugalah insurans bencana ni tentang kereta Betul. ni Aa, kan. Okey, okay, jom kita lihat apa lagi. Aa, uh, hujan, hujan lebat, lebat berterusan. berterusan Jom kita saksikan. Okey, kita klik kat sini. Uh, ini antara amaran yang telah pun dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia ataupun Malaysia hujan lebat uh -huh. berterusan dijangka berlaku di beberapa buah negeri, antaranya dua negeri di Pantai Timur, iaitu yeah. di Kelantan dan juga Terengganu. Sehingga 3 Disember, uh -huh. maknanya ini yang terkini dikeluarkan pada 1 Disember malam yep. semalam uh -huh. uh, sehingga malam 1 Disember sehinggalah 3 Disember ini apa Sembesok yang dilakukan? Lah, eh? Ya betul. Uh -huh. uh, itu saja mungkin kita boleh keluarkan daripada kawasan ini. Okey. Uh -huh. Ah, ini juga yang menjadi perhatian juga untuk kita mengetahui senarai menteri kabinet uh, yang bahkan Dinanti-nantikan. ya, ha. dari fahamkan pada pagi ini pada menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba dan juga untuk mewakili pintu utama istana negara bagi mempersembahkan saudara nama menteri kabinet kerajaan perpaduan kepada yang di pertuan agong. Betul, mm -hmm. pastinya kita mengharapkan satu uh, tim yang mm -hmm. begitu perform, yep. begitu melaksanakan segala intipati yang telah pun diharapkan. Mm -hmm. Ini antara uh, yang dikongsikan. Okey, dan seterusnya, ini antara uh, perkabaran yang pasti anda juga dah uh, tahu. Bekas MB Perlis, yep. Hamid Pawan Teh meninggal dunia. Uh, sedikit ini boleh kongsikan di sini. Berita pemegri, pemergian Allahyarham dikongsikan oleh anaknya, Natasha Teh melalui hantaran di Facebook yang menyatakan bahawa bapanya meninggal dunia sekitar jam 3.15 petang. Uhum. Kita uhum, Petang oh. semalam, kita tahu Allahyarham merupakan uh, Menteri Besar Perlis bermula uhum. pada tahun 1986 sehingga 1995 ya, dan pastinya banyak berjasa, pernah menjadi ahli AMNO, kemudian bersatu. Betul. Jadi apapun kita harapkan salam takziah kita ucapkan kepada seluruh ahli keluarga insya hmm. so. Jadi marilah sama-sama kita sedekah ke Al-Fatihah pada pagi ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikil Ya kana bulu ya kana asina wa tamustik. Abi Abi Ya Rabbal Alamin semoga roh Ali Alham ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman dan juga para solihin. Okey. Okey, okay. okay. kita dah cerita tentang Bola, bola. Piala dunia pula. Yeah. Macam biasa lah. Eh, Pasukan Anin dah tersingkir dah? <laughs> dah tersingkir. Belum, belum, belum. Tapi dah kalah. kalah. Pasukan apa? France. Oh, France. Dah kalah. Ah, dah, kalah. Satu kosong dengan Tunisia. Ah, okay. Tapi dia dah kalah lah. Tapi dia ah. masih lagi masuk persingan 16 akhir kan? Mm -hmm. Okey. Okay. okay. Jadi kita dah bersama dengan uh, orang selayaknya lah bercakap tentang Piala dunia ni. Kita dah bersama dengan pengguna sukan dan juga salah seorang peminat bola sepak World Cup ini. Kita bersama dengan Encik Rizal Hashim. Assalamualaikum. Rizal. Hai. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Oh, dekat Qatar. Tak sampai bagi. Taklah rampang je. Kata rampang. Kata kat hotel Chaya juga. <ties> <mampai. ties> Okey, ah. pastinya Cik Rizal bersama dengan kita nak kongsikan macam mana bahang Piala Dunia setakat ini, boleh ke boleh kongsikan juga apa pasukan <ties> yang disokong dan sebagainya kan mungkinlah ada di sini yang sama untuk <ties> menyaksikan <ties perlawanan seterusnya. Silakan. Ya. Yeah. Ya, yeah, uh, Anim dengan Fazli. Saya pun peminat Perancis ni, Anim. Oh, oh sama. <laughs> uh, Walaupun sedih kalah. <laughs> uh, tapi saya ramal Brazil atau Argentina yang menang. Hmm. Uh, okay. Jadi kalau, ki kalau kita tengok bahang uh, Piala Dunia ni, saya rasa antara yang paling menarik uh, uh, dalam uh, 4-5 edisi yang terakhir ini mm -hmm. disebabkan uh, bukan saja kontroversi yang melanda uh, penganjuran uh, Qatar ini mm -hmm. uh, tetapi juga kejutan-kejutan yang dilakar oleh pasukan-pasukan Uh, kita lihat juga bagaimana uh, Jepun menewaskan Germany Jerman, uh, Jerman. Yep. kemudian uh, menyusul pula mengatasi Spanyol untuk menjuarai kumpulan Ooh. itu saya rasa satu pencapaian yang memang uh, cukup besar mm -hmm. bagi negara matahari terbit ini kerana mereka sudah pun memasang impian untuk muncul juara Piala Dunia yeah. uh, menjelang 2050 kita lihat landasan mereka ni mereka berada di landasan yang betul mm -hmm. uh, kemudian kita lihat juga bagaimana laporan-laporan media barat bagaimana mereka seolah-olah Uh, mempertikaikan pula uh, pemilihan uh, Qatar ini masih lagi masih lagi menjadi uh, persoalan bagaimana ka, ka, negara Qatar ini sebagai negara pertama Islam ya mm -hmm. yang menganjurkan Piala Dunia ini uh, seolah-olah diasak dengan pelbagai kontroversi. Tetapi mm. yang penting atas padang uh, kita lihat banyak uh, banyak kejadian insiden-insiden yang menarik mm -hmm. tetapi juga bagaimana VAR ah uh, iaitu uh, video bantuan uh, referee ini uh, mempengaruhi uh, kesudahan uh, perlawanan. Kalau kita lihat ini memang Perancis tu mm -hmm. tewas kepada Tunisia. Yeah. Uh, kalau, uh, Perancis akan bantah kerana mereka menganggap uh, jaringan yang di, dihasilkan oleh Antoine Griezmann itu mm -hmm. sepatutnya mm -hmm. dikira. Yeah. Betul. Yeah. Tidak dibatalkan. Uh, itu itu antara intipati uh, ada chances ke? Itu. Ada chances ke untuk uh, berpihak kepada mereka? Uh, ya, yang penting Perancis sudah pun layak ke pusingan mm -hmm. uh, kalah mati yeah. uh, tapi tapi mereka mempertikaikan uh, Federation uh, Perancis itu mempertikaikan bahawa uh, apabila whistle sudah pun dimulakan untuk restart, mm -hmm. patutnya tak boleh batalkan jaringan mm -hmm. uh, jadi ini antara uh, perkembangan teknologi yang uh, mempengaruhi Keseronokan, keseronokan yeah. dan universal appeal bola sepak itu. Oke, okay. yeah. bercakap tentang pembangunan yeah. teknologi, perlawanan malam tadi pun ataupun tengah malam semalam pun kita dapat saksikan apa apa nama Jepun dan juga Sepanyol. Yeah. Jaringan kedua Jepun tu pun boleh dikira sebagai macam bola tu macam keluar juga yeah. kan? Yeah. Uh, tapi itulah dah kata ada teknologi VR tu, Mungkin uh, boleh membantu untuk menjelaskan uh, lagi kan sebenarnya juga. macam mana. Mungkin uh, uh. komen daripada Rizal sendiri melihat pada jaringan yeah. itu. Ya, kalau kita lihat uh, um, a mitoma dia dapat bola tu seolah-olah kalau dari mata kasar kita ha. lihat bola tu dah terkeluar. Yep. Kemudian uh, apabila pengadil memeriksa uh, VAR bantuan uh, uh, video pengadil ini hmm. me me mendapati gol Gol yang dihasilkan oleh Lutut Autanaka tu mm -hmm. uh, uh, di, dikira valid. Eh? Mm -hmm. Jadi kita lihat juga sebenarnya uh, VAR ini diperkenalkan pada uh, 2018, eh, edisi 2018. Mm -hmm. uh, bagaimana sebenarnya uh, saya ingat lagi masa tu Perancis lawan Australia pun dan juga final 2018 pun ada juga bantuan VAR. Jadi mm -hmm. sebenarnya bagaimana uh, teknologi ini membantu jika ada Pertikaian terutama uh, dalam dalam kotak penalti itu dan juga bola itu sama ada Dah lepas garisan atau tidak? Hmm. Jadi kita lihat uh, beberapa kali, beberapa insiden sudah pun uh, uh, berlaku dalam edisi hmm. kali ini. Uh, tetapi uh, VAR ada pula pendapat yang mengatakan VAR ini um, um, merobek sedikit uh, keseronokan dalam bola sepak ni. kerana kita satu kita terpaksa menunggu keputusan kemudian keputusan tu pun masih lagi kita pertikaikan tapi kita boleh sebab maknanya mm -hmm. sekarang ni memang kita terpaksa menerima hakikat baik. bahawa mm -hmm. bar ini dianggap sebagai sebahagian daripada Malaysia okay. okey baik shareen khasnya yeah. kita nak tanyalah ...expectation dan juga uh, mungkinkah pasukan Korea juga yang akan menentang Portugal uh, akan menyiringi pasukan Jepun uh, untuk layak ke pusingan seterusnya bagaimana Encik rizal shareen dia kena dia kena menang ni mm -mm, betul kalau ikut rekod 2002 dulu memang dia menewaskan Portugal yang jurulatih mereka Paulo Bento masa tu ada dalam dalam pasukan Portugal. Hmm. sekarang ni Portugal Bento tak ada di di di, di apa di kad merah. Tapi saya saya rasa agak sukar untuk Korea mengiringi Portugal mara ke pinggang kalah mati. Ya, yeah. ya. Yeah. Okey, ramalan yeah. siapa yang mungkin menjadi juara? Adakah dah terbayang Brazil. pilihan sendiri? Silakan. <laughs> saya, saya lihat apa yang ada pada tim yang compact dalam Brazil Brazil ataupun Argentina disebabkan sebab sentimental Messi. Hmm. Ah, okey. Terima kasih di atas ramalan. Kita tengok sama ada meleset ataupun tepat. Uh, beberapa hari lagi saja mungkin okay. kita akan bersama kasih. dengan Betul. Cik Rizal Rizal sekali lagi lah. Uh. Tidur tak cukup pastinya. <laughs> Cik Rizal, terima kasih banyak-banyak berkongsi pada kita hari ini. Assalamualaikum selamat. Okey, baik. Walaupun ada beberapa pandangan pendapat uh -huh. yang mana ada orang yang cakap uh, Sepanyol sepatutnya tidak harus menurunkan second team ataupun mm. 50% pemain uh, si pananya kan. Tapi walaupun uh, perlawanan pun sudah pun tamat kan. Yeah, Tapi betul. dengan cerita Brazil pun uh, menentang Cameroon pun sama juga dengan cerita uh -huh. nak bagi second team kan. Tapi yeah. walaupun kita lihatlah pencaturan uh, negara masing-masing. Ya, yeah, apa? Semangat peminat bola sepak yeah. dunia.